itu Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mahu dakwaan orang asli itu disiasat. Menurutnya, jika benar pihak pemaju empangan mini tersebut melanggar perjanjian, pihak kementerian tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan sewajarnya. Yang pertamanya, perkara ini perkara baru yang saya dengar. Jadi saya nak komen secara detail tu saya tak boleh lah. Sebab saya pun tak tengok. Tapi kalau sudah ada perjanjian, ada perlanggaran, tentu kita boleh ambil tindakan. Itu memang mesti tertanggung kepada perjanjian. Ya, walaupun saya akan dapatkan laporan secara terperinci. Beliau akan menilai laporan hasil siasatan dakwaan orang asli itu bagi memastikan kebajikan orang asli sentiasa terpelihara.